السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وعلمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، اللهم يسر ولا تُعسر، رب تمم بالخير اللهم افتح علينا فُتُوحَ العارفين وفقنا توفيق الصالحين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا إن شاء الله سمولة كتاب بلوغ المرام يعني imam عليه الإمام الحافظ ابن حجر العسقلاني yang membincangkan tentang hadis-hadis yang berkait dengan hukum hakam. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita telah sampai kepada hadis yang ke-100 eh yang ke-1055 dari kepada kitab Bulughul Maram iaitu dalam perbincangan eh, bab perkahwinan bab nikah. كتنيه وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: كانت اليهود تقول: إذا أتى الرجل امرأته من جبرها في قبلها كان كان الولد أحول فنزلت: نسائكم حرث لكم فأتوا حرثكم أن شئتم، متفق عليه واللفظ لمسلم. daripada Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu telah menceritakan bahawa orang-orang Yahudi Madinah mengatakan bahawa apabila seseorang mendatangi isterinya daripada pihak belakang dengan bersetubuh melalui kubulnya kelak anaknya yang lahir bermata juling Maka turunglah firman Allah Subhanahu wa taala, isteri-isterimu adalah seperti tanah tempat kamu bercocok tanam. Maka datangilah tanah tempat bercocok tanammu itu dari arah mana sahaja yang kamu kehendak. Surah Al-Baqarah ayat uh, 322 ataupun 223. Hak mana hak atas kata 322, bawah 223 dan hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab sahih bagi keduanya cuma lafaz hak yang kita baca tadi adalah lafaz Imam Muslim Muslimin Muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam terdiri daripada dua kelompok Yang pertamanya adalah kelompok Muhajirin yang keduanya adalah kelompok Al Ansar Puak muhajirun adalah puak yang berhijrah daripada kampung halaman mereka datang ke Madinah dan menjadikan Madinah sebagai tempat tinggal mereka. Manakala puak al-Ansar adalah penduduk Madinah yang terdiri daripada dua golongan. Yang pertamanya golongan Aus, yang keduanya adalah golongan Khazraj. Golongan Aus dan Khazraj yang menjadi penduduk bumi Madinah mereka berjerang dengan puak-puak Yahudi Yang mana puak-puak Yahudi Yang tinggal sekitar Madinah Ada tiga kelompok yang besar Yang pertamanya adalah Banu An-Nadhir Yang keduanya Banu Quraidah Yang ketiganya adalah Banu Qaynuqa Puak Yahudi start daripada dulu lagi Mereka dikenali dengan Golongan yang mempunyai pelajaran yang tinggi mereka golongan yang berpelajaran kerana mereka mempunyai kitab mereka mempunyai buku yang dibaca oleh mereka jadi penduduk-penduduk Madinah kalau sebut kata benda ni datang daripada puak Yahudi mereka terima sebab dia sebab mereka mengetahui puak Yahudi ni puak cerdik pandai puak yang berpelajaran tinggi puak yang ada buku-buku puak -buku yang mereka sentiasa membaca jadi antara perkara hak yang dipegang oleh puak Yahudi adalah apabila seorang bersetubuh dengan isteri bersetubuh dengan isteri daripada pihak belakang kalau bersetubuh melalui dubur hak yang kita cerita sebelum daripada ini hak tu jelas hukum dia adalah haram dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana hak yang kita cerita dalam hadis pada minggu lepas Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut golongan hak yang bersetubuh dengan isterinya melalui dubur isterinya golongan ini adalah dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, Imam An-Nasa'i dalam riwayat Imam Tirmizi Rasulullah menyebut Allah Taala tidak memandang dengan pandangan rahmat kepada seseorang lelaki yang bersetubuh dengan isterinya melalui dubur. Hak ini bukan bersetubuh melalui dubur tapi Setubuh macam biasa tapi posisi saat ni tu duduk daripada pihak belakang maka apa hak yang disebut di sini yang mana antara perkara hak yang masyhur yang datang daripada puak Yahudi kalau orang tu bersetubuh dengan isteri daripada pihak belakang maka kalau dapat anak anak tu bermata juling maka ini perkara ini dipegang oleh sebahagian daripada penduduk Madinah Maka apabila benda ni dipegang oleh sebahagian daripada penduduk Madinah Nabi SAW datang di Madinah masih lagi penduduk-penduduk Madinah berpegang dengan perkara tersebut lalu Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat menyatakan apa hak yang dipegang oleh puak Yahudi sebenarnya itu adalah rekaan semata-mata bukan benda hak yang betul benda itu adalah rekaan semata-mata Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan ayat, Nisa'ukum harful lakum. Perempuan-perempuan kamu ini seperti ladang kamu. Maka faktu hartakum. Maka hendaklah kamu datangi ladang-ladang kamu. An-nashitum. Lagu mana? Pehok, suduk, yang kamu inginkan. Baik. Setelahnya, kata dia lagi, Perkara yang disunatkan saat mendatangi isteri. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لو ان احدكم اذا اراد ان ياتي اهله قال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا فانه ان يقدر بينهما ولد في ذلك لم, يضر لم يضره الشيطان ابدا muttafaqun alaih daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhuma katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda apabila seseorang di antara kamu hendak mendatangi isterinya lalu dia mengucapkan doa bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitana ma razaqtana maka sesungguhnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam jika ditakdirkan di antara kedua-duanya dilahirkan anak daripada hubungan itu nescaya selamanya syaitan tidak akan dapat membahayakan si anak itu. Hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Muslimi Muslimah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajar kepada pasangan suami isteri sebahagian daripada adab yang perlu dilakukan ketika pasangan suami isteri ingin mengadakan hubungan kelamin ataupun hubungan pasangan suami isteri. Apa hak yang disebut dalam hadis ini? Okey, sebelum daripada kita cerita tentang hadis, kita nak cerita dulu sahabat yang meriwayatkan hadis ini daripada Rasulullah adalah Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas dia sempat bersama dengan Rasulullah ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hidup masa tu dia masih lagi kanak-kanak belum bali lagi dia saat ni masih lagi kanak-kanak tapi dia ni kanak-kanak yang luar biasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan kepada sahabat yang lain dia pun takak pada budak masa tu dia takak dia ingat dan dia menyampaikan pangkal pula kepada anak-anak murid dia hak yang datang dari selepas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia menyatakan perkara ini menjelaskan perkara ini kepada anak-anak murid dia benda hak yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ajar. Jadi dalam hadis ini Rasul kata lagu mana? Sekiranya seorang di kalangan kamu siapa kamu lelaki dia ingin mendatangi isterinya dia ingin bersetubuh dengan isterinya kemudian dia baca doa ni bismillah okey mula dengan bismillah Lepas tu baca doa Allahumma jannibna syaitan wa jannibish syaitana ma razaqtana. Ni doa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar. Baik. Hai, main nak peceh dah dok mengapa lagi doa ni. Jeng eh. nak peceh dah dok mengapa lagi doa ni baru dengar doa jeng gitu. Baik. Jadi ni doa hak yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar. Dengan nama Allah tu maksud dia. Ya Allah Hindarilah kami daripada syaitan Dan hindarilah syaitan Daripada apa hak yang engkau rezekikan kepada kami Maka okay, itu maksud dia Minta Allah Ta'ala hindari syaitan daripada kami Maksudnya kami Pasangan suami isteri ketika mereka melakukan persetubuhan Minta Allah Subhanahu Wa Ta'ala jaga Agar syaitan tak tupang sekaki Kerana di sana ada beberapa asar daripada salafun salih mengatakan kalau sekiranya Sila hari bulan tak kena cara maka syaitan boleh tupang sekaki sebagaimana orang hak yang makan orang hak yang minum tidak menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala syaitan tupang sekaki begitu juga orang hak yang bersetubuh pasangan suami isteri bersetubuh syaitan tupang sekaki kalau pok tu lain. Benda nak nampak tu jadi payah. Maka cara dia kita buat apa hak yang Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar. Bismillah dengan nama Allah. Allahumma jannibna syaitan. Ya Allah, Allahumma makna ya Allah, jannibna. Maksudnya hindarilah kami daripada syaitan. Wa jannibish syaitana ma razaqtana. Dan hindarilah syaitan daripada apa hak yang engkau beri rezeki kepada kami. Jadi minta Allah Subhanahu taala hindari pasangan suami isteri itu daripada syaitan, syaitan dak terpang sekaki dan minta Allah taala hindari syaitan daripada apa hak yang Allah taala rezekikan kepada kedua lelaki dan perempuan terus pasangan suami isteri. Nah cuma apa hak yang Allah taala kurniakan kepada dia hak yang kita hak yang pasangan suami isteri ini berdoa agar Allah taala hindari syaitan daripada perkara tersebut. Di sini ada sedikit perbincangan di kalangan ulama hadis. Sebagian daripada ulama hadis mengatakan rezeki jimu itu sendiri. Sebagian daripada ulama hadis menyebut perkataan ma razaqtana ini adalah ano yang hasil daripada persetubuhan itu. Jadi minta Allah Taala jauhi hindari syaitan daripada ano tersebut. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini adalah janji daripada Rasulullah. Sekiranya ditakdirkan dapat anak daripada persetubuhan tersebut, Maka syaitan sedikit pun tidak dapat memberi mudarat kepada anak itu Apa maksud syaitan tidak dapat memberi mudarat? Ada beberapa pandangan di kalangan ulama hadis Dalam menghuraikan maksud hadis ini Ada sebahagian daripada ulama hadis mengatakan Syaitan tidak mampu untuk menguasai dia ada sebahagian daripada ulama hadis mengata menyebut bahawasanya syaitan tidak mampu mengganggu dia jadi ada orang hak yang sebagai contoh kena rasu apa semua sekali apabila dibaca doa ni masa bersetubuh anak saat itu tidak akan dirasu oleh syaitan. Tapi bukanlah dia ni tidak terlepas daripada melakukan maksiat, bukan? Kerana setiap anak Adam selain daripada para nabi dan para rasul tidak ter, uh, tidak maksum maksudnya tidak diperhalia daripada melakukan maksiat maksudnya setiap anak adam selain daripada para nabi dan para rasul terdedah melakukan kesalahan muslim muslimat yang dirahmati oleh Allah Taala. dan ada juga sebahagian daripada ulama tafsir uh, ulama hadis menyebut tidak syaitan tidak dapat memberi mudarat kepadanya maksudnya adalah terjaga iman dia di mati dalam keadaan beriman anak hak yang lahir daripada persetubuhan ini jadi doa-doa hak -doa yang lagu ni ni comel sangatlah Ha, jadi kita baca Soalannya bila nak baca Jawapannya kalau kita tengok kepada hadis Rasulullah kata Iza arada Apabila ingin bersetubuh Jadi sebelum bersetubuh Ingin bersetubuh Masa nak bersetubuh Masa tu baca Adapun ketika bersetubuh Makruh Kita menyebut nama Allah SWT Berzikir ketika bersetubuh Hukum dia adalah makruh Jadi Sunat baca sebelum bersetubuh. Ketika nak bersetubuh. Bukan ketika sedang bersetubuh. Kerana ketika sedang bersetubuh, makruh menyebut nama Allah Subhanahu wa taala. Dah kau dah ingat? Dah ingat nak awak ni? Tidak sama dengan bab makan. Kita kalau kita nak makan, sunat kita baca bismillah. Sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud, Imam Tirmizi, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza akala ahadukum falyadhkur ismallah." Apabila seorang kamu di kalangan kamu ingin makan, maka hendaklah dia menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa inna sa fa inna sa an yadhkur ismallah fi awwalih falyaqul bismillah awwalahu wa akhirah. Kalau dia lupa nak baca, nak sebut nama Allah, nak baca bismillah pada permulaan makan, maka hendaklah dia baca bismillah awwalahu wa akhirah pada ketika tengah makan. Kalau bab makan kalau kita lupa baca bismillah pada awal sunat kita baca bismillah tengah. Baik, tapi berbeza dengan bersetubuh. Kalau lupa baca bismillah pada permulaan, baca doa ni pada permulaan, maka tidak lagi disunat baca doa tersebut ketika sedang bersetubuh. Melainkan kalau baca dalam hati waktu tidak menjadi masalah, waktu dibolehkan. Eh uh, muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kita kena faham hadis ini hanya menyatakan ataupun menjanjikan orang hak yang baca doa tersebut tiba-tiba dianugerahkan anak daripada persetubuhan itu Allah Subhanahu taala ajaga anak itu daripada syaitan. Ini maksud daripada hadis ini. Tapi bukanlah bermakna. Ha nah, kita kena faham. Bukanlah bermakna orang hak yang tidak baca doa ini tidak baca bacaan ini dapat anak bermakna anak dia tidak dipelihara daripada gangguan syaitan bukan begitu maksud dia jangan kita faham maksud begitu kerana untuk memelihara diri kita daripada gangguan syaitan banyak lagi sebab-sebab yang lain yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada hamba-hambanya baik amulang sekali lagi hadis ni hanya menceritakan tentang jaminan daripada Rasulullah Orang hak yang membaca doa ini sebelum daripada bersetubuh Andai kata dikurniakan anak kepada dia Hasil daripada persetubuhan tersebut Maka anak itu terpelihara daripada gangguan syaitan Tapi bukanlah bermakna kalaulah pasangan suami isteri itu Tidak membaca doa ini Maka anak dia saat itu akan diganggu oleh syaitan Bukan begitu maksud Kerana di sana banyak lagi sebab-sebab yang lain yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kepada hamba-hamba dia apabila dia melakukan sebab-sebab tersebut maka anak dia terpelihara daripada gangguan syaitan. Nah, ini perlu kita kena faham. Sebab kadang-kadang ada juga orang apabila dia mengaji hadis, dia baru belajar, baca hadis ni, tiba-tiba baru nikah, dak nak baca-baca benda. Ha, laju sangat kira pakai gaya tiga lalu dah Dok dang nak baca ni, lepas tu baru nyesal. Allah sudah apa aku dah baca, baru nyesal. Lepas daripada tu, sudah. Dak perlu. Dak perlulah nyesah-nyesah dia. Sebab dia banyak lagi sebab-sebab yang lain. Antara sebab yang lain sebagai contoh adalah doa. Doa antara benda hak yang dituntut. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala ajar kepada kita doa di dalam Al-Quranul Karim, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbana wa hayy tuhan kami hablana kurniakanlah kepada kami daripada isteri kami dan zuriat kami rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun penyejuk mata hati kami waj'alna lil muttaqina imama dan jadilah kami menjadi contoh menjadi panduan kepada orang-orang yang bertakwa begitu juga antara sebab yang kita dapat menjaga zuriat kita daripada gangguan syaitan adalah kita kena terbiah dengan terbiah yang betul dengan terbiah yang elok terbiah yang diajar oleh Allah Taala dan rasulnya sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dalam al-Quranul Karim ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa nara wahai orang yang beriman hendaklah mung, kena jaga diri kamu dan keluarga kamu daripada api neraka bagaimana cara jaga kita terbiah anak kita kita kedidik zuriat kita kita didik anak cucu kita sebagaimana hak yang diajar oleh Allah Taala dan rasulnya seterusnya dia kalau bab-bab gini segar mata sikit <laughs> segar mata sikit kalau bab bab lain bab semayang gitu yang jadi ngatuk sikit ha katanya bila seorang isteri Menderhaki suaminya wa an abi hurairah رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت أن تجيئة لعنتها الملائكة حتى تصبح متفق عليه واللفظ للبخاري ولمسلم كان الذي في السماء ساخطا عليها حتى يرضى عنها دقيق أبي هريرة رضي الله تعالى عنه تلاه من daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda apabila seorang lelaki mengajak isterinya ke tempat tidur lalu si isteri menolak sehingga dia marah uh, sehingga dia marah semalaman maka para malaikat melaknat si isteri sampai waktu pagi kita tengok uh, lafaz hadislah iza da'a ar rajulu. apabila seorang lelaki mengajak imra'atahu isterinya ila firashihi kepada hamparan tidur uh, uh, maksudnya ajak isteri ke ke, ke, ke tempat hamparan tidur ni maksudnya adalah ajak isteri bersama tiba-tiba fa'abat an -taji. isteri tu enggan untuk datang sebab duk sibuk main TikTok <laughs> duk sibuk main TikTok tu lelaki ajak Mari ya. Bini duduk sibuk main TikTok. Kalau kena tok lelaki hak duduk di rumah sokmo boleh tahan sikit. Main tok lelaki kerja offshore, main sebulan duduk laut. Balik-balik bini duduk layang TikTok lagi, duk kejeng tok lelaki. Baik. Tengok. La'anatul malaikatu hatta tusbih. Para-para malaikat. Allah Taala Rasulullah sebut al-malaika. Malaikat ni ramai, bukan seorang. Para malaikat melaknat perempuan itu. Apa maksud melaknat? Berdoa agar dijauhi daripada rahmat Allah. Perempuan itu tidak dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala hatta tusbih sehingga sampai waktu pagi. Baik. Hadis ini muttafaqun alai dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab sahih bagi keduanya. Cuma lafaz hadis ini adalah lafaz Imam Bukhari. Namun lafaz Imam Muslim ada sedikit perbe ada dalam riwayat Muslim ada sedikit perbezaan yang mana maksudnya adalah maka yang dilangi yakni Allah Subhanahu Wa Taala murka kepada si isteri sehingga suami dia redha, suami dia memaafkannya. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita gabung daripada dua hadis ini, kita dapat simpulkan bahawasanya ketika suami mengajak isteri untuk bersetubuh Tiba-tiba isteri enggang ha, Isteri menolak Dan suami saat itu tu marah kepada isteri Suami saat itu murka kepada isteri Rasa hati Sebab di sana ada hadis yang lain Faba taradban Tuk lelaki tidur dalam keadaan marah. Ngajuk tuk lelaki. Duk peluk kata golek eh. <laughs> Ngajuk tuk lelaki. Maka perempuan tersebut. Dilaknat oleh para malaikat. Allah Subhanahu Wa Taala murka dia sehingga sampai kepada waktu subuh. Jadi bermaknanya kalau orang puang tu menolak dan suami dia tak ada benda-benda pun tak marah benda-benda pun maka tidak dikena laknat daripada malaikat dan Allah Taala tidak murka. Jadi hak yang Allah Subhanahu Wa Taala murka, hak yang Allah Subhanahu Wa Taala laknat adalah dengan dua syarat. Syarat yang pertama adalah dia menolak ketika tok laki dia ajak dia dia menolak yang keduanya tok laki dia marah kalau tok laki dia marah tu tak ada masalah baik patu se lagi kita kena tambah syarat selagi yang tidak disebut di sini sekiranya perempuan itu tidak ada sebarang keuzuran kalau perempuan tu ada keuzuran sakit dia nak bangun lepek kawan ni nya balik ngamuk nak bersetubuh juga kawan ni dah ugak sangat dah dia buat benda maka tu dimaafkan sebab perempuan itu ada keuzuran Dan nah, ni benda yang penting yang perlu kita kena faham jadi tu lelaki pun kalau perempuan isteri dia yang ada keuzuran dia kena faham lah ha, dia kena faham ha, ni ha, siapa ke bini lepmek macam kain buruk bini dalam baru mengandung alohang tak boleh nak bau belaka habis apa ke bau bini pun bini usah kata bau tu laki bau dia pun tak nak bau duk mutah wet wet tu laki duk ngamuk nak lagi ah mulalah kata malaikat laknatlah ah ha, tu sebenarnya adalah salah sebab perempuan ketika tu ada keuzuran baik seterusnya katanya wa ani bin umar radhiyallahu anhuma anna an nabiy sallallahu alaihi wasallam la'ana alwasilata walmustawsilah walwashimata walmustawshimah muttafaqun alaih daripada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam melakna lakna maksud dia menjauhkan dia daripada rahmat Allah Nabi berdoa agar Allah Ta'ala tidak bagi rahmat kepada dia Allah hamba Allah subhanahu wa ta'ala kalau sekiranya dilakna oleh Allah dilakna oleh Rasulnya maka dia sebenarnya adalah gulungan yang celaka Orang yang tidak mempunyai mata hati, dia tak ada rasa benda. Orang yang tidak mempunyai mata hati, mata hati dia buta, mata hati dia penuh dengan karak, dia tak rasa benda tentang laknat daripada Allah, laknat daripada Rasul. Tapi orang yang mempunyai mata hati, dia bimbang kalau sebut kata laknat daripada Allah, laknat daripada Rasul. Baik. Jadi tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam melaknat wanita tukang menyambung rambut dan wanita yang meminta untuk disambung rambut. Dia di zaman dulu ada jenis orang ni dia pandai sambung rambut. Dia ambil rambut orang lain, dia pun sambung di rambut orang lain. Ha, untuk na, untuk we nampak comel. Baik, dua-dua orang hak yang suruh dan orang hak yang buat semuanya dilanat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga Perempuan yang membuat tatu dan perempuan yang meminta supaya dibuat tatu. Dia buat buat tatu ni orang puang yang buat dan orang puang yang diminta untuk buat dua-dua semuanya dilaknat. Dia sebenarnya bukan orang puang saja orang lelaki pun sama. Ha, jadi buat tatu ni adalah benda yang dilaknat. Tapi macam kita kebolah. Masyarakat Melayu molek-molek ada puang lelaki ada buat tatu ada hak wak kecil ada hak wak kerana terkesan daripada budaya-budaya luar budaya-budaya bukan daripada kita budaya-budaya barat pakat buat tatu dia tak ada rasa benda pun orang-orang yang haram tak ada rasa benda pun tapi kalau dia mempunyai sedikit mata hati sikit aja mata hati maka dia akan keruh sebab ini adalah laknat daripada Allah laknat daripada rasul semoga Allah Subhanahu Wa Taala melindungi kita daripada Terkena al Allah dan Rasul. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala sentiasa mencucuri rahmat kepada kita semua. Baik. Seterusnya muttafaqun alaih hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Wa an Juzaamah binti Wahb radhiyallahu anha qalat: Hadartu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Unas wa huwa yaqul: Laqad hamamtu an ha لقد هممت أن أنهى عن الغيلة فنظرت في الروم وفارس فإذا هم يغيلون أولادهم فلا يضر ذلك أولادهم شيئا ثم سألوه عن العزل فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ذلك الواد الخفي رواه مسلم دقيقة جذامة بنت وهب رضي الله عنها كتني، أكو bahawa katanya aku datang kepada Rasulullah pada saat itu Rasulullah bersama dengan sejumlah orang ramai jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam duduk bersama dengan para-para sahabat yang lain aku hadiskan sekali kata Juzamah binti Wahab seorang perempuan maka ketika ramai sahabat-sahabat ada di ada di sekeliling Rasulullah adalah beberapa perkara beberapa nasihat beberapa panduan hukum hakam yang disebut oleh Rasulullah kepada para sahabat. Antaranya, kata dia baginda bersabda kepada mereka. Semula aku berniat. Apa dia tak makna lagu tu? Laqad hamam tu. Di hamam tu ni maksudnya, aku ada juga mari dalam hati aku. Itu makna hamam tu. Aku ada juga mari dalam hati aku untuk melarang rilah. Maksudnya rilah, dia ghilah ni adalah bersetubuh dengan isteri ketika isteri sedang menyusu anak. No? Satu pandangan, pandangan yang kedua ghilah ni adalah bersetubuh dengan isteri ketika isteri sedang hamil. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat mula-mula ada juga terdetik dalam hati aku atau maksud laqad hamam tu. Ada juga terdetik dalam hati aku untuk melarang bersetubuh dengan isteri ketika isteri sedang menyusu anak ataupun aku nak larang suami bersetubuh dengan isteri ketika isteri sedang mengandung sebab benda saya nak larang kerana bimbang perbuatan tersebut mendatangkan mudarat kepada anak akhirnya sebab sebab bimbang perbuatan tersebut Mendatangkan mudarak kepada anak Terdetik dalam hati Rasulullah Untuk melagang kerana bimbang perbuatan tersebut Mendatangkan mudarak kepada anak Kemudian kata Nabi SAW uh, Kemudian kata Rasulullah SAW Namun Aku membatalkan hasratku Setelah aku melihat Orang-orang Rumawi dan orang-orang Farsi Sering melakukan ghilah Dan ternyata perkara tersebut Tidak membahayakan anak-anak mereka sedikit pun Rasulullah so, kata pada awalnya memang terdetik Dalam hati aku untuk melarang Bersetubuh dengan isteri yang sedang hamil Dan isteri yang sedang memberi susu kepada anak Sebab bimbang mendatangkan bahaya kepada anak tapi aku tengok Ini kata Rasulullah Aku tengok Sebab benda yang kita faham Ini adalah ijtihad daripada Rasulullah Ini ijtihad daripada Rasulullah Baik Jadi Rasul kata Aku tengok Orang-orang Rom Ketika isteri dihamil mereka bersetubuh Dan Rasul tengok mana Dengar cerita-cerita orang cerita Ketika isteri mereka sedang menyusu anak Mereka bersetubuh Begitu juga dengan Farsi dan kau melihat perbuatan tersebut ia tidak memberi mudarat kepada anak. Maka kita dapat faham daripada sini bahawasanya hukum bersetubuh dengan isteri. Ketika isteri sedang menyusu anak. Anak baru 4 bulan. Tengah duk menyusu lagi. Untuk lelaki setubuh pula. Apakah hukum? Dibolehkan. Begitu juga ketika isteri sedang mengandung. Apakah hukum bersetubuh? Hukum dia adalah dibolehkan. Baik. Kemudian Katanya kemudian mereka bertanya tentang azl. Sahabat bertanya Rasulullah tentang azl. Azl maksud dia al-azl bahasa Arab, bahasa kita maksudnya uh, ketika dia bersetubuh, sampai masa nak keluar mani, dia tidak mengeluarkan mani dalam kemaluan isteri, bahkan dia mengeluarkan mani di luar kemaluan isteri itu yang dinamakan sebagai al-azl. Maka sahabat tanya Rasul tentang al-azl. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab itu sama dengan menguburkan hidup-hidup anak secara berselubung, secara bersembunyi. <laughs> dia tak terjemuh lagu tu memang ha, uh, tengok kepada mak maksud. Dia gini kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Dzalikal wa'dul khafi." Itu adalah al-wa'd. -wa Wa'd Wa Wa ad nanti kita akan cerita apa makna al-wa'd. Al-khafi yang sembunyi. Perkataan al-wa'd makna di dalam bahasa Arab adalah membunuh, menanam anak perempuan hidup-hidup. Itu makna al-wad. Menanam anak perempuan hidup-hidup. Antara ada kepada sebahagian masyarakat Arab tapi bukan semua. Ada kepada sebahagian masyarakat Arab mereka menanam anak perempuan hidup-hidup. Mereka tidak suka kepada anak perempuan. Bila boleh anak perempuan, tanam hidup-hidup. Bunuh hidup-hidup. Ha, dia bunuh, dia tanam, Tanang proses tanang anak perempuan hidup-hidup tu nama dia waad dalam al-Quran Allah Taala kata wa idzal mauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat Ketika anak perempuan yang dibunuh hidup-hidup ditanya apakah dosa dia dibunuh Jadi al-mauudah maksud anak perempuan yang ditanang hidup-hidup Jadi tanang anak perempuan hidup-hidup ni adalah hukum dia haram dosa besar dilakukan oleh sebahagian daripada masyarakat Arab kerana dia bimbang akan mendapat malu ketika anak perempuan tu besar. Dapat malu. Antaranya mungkin anak perempuan saat itu akan ditawang dalam peperangan, dijadikan hamba amdi, orang tu pakai, orang ni pakai. Jadi oleh kerana untuk mengelak daripada mendapat malu yang besar oleh keluarga dia dibunuh anak perempuan masa kecil-kecil masa ketika kecil masih hidup-hidup lagi uh, molek-molek lagi hidup dia pergi bunuh baik ketika okay, kita nak faham ni pula ketika ada sahabat tanya Rasulullah tentang mengeluarkan mani di luar kemaluan isteri kata Rasul itu adalah al-wa'ad bunuh anak secara sembunyi jadi kalau orang tu dapat anak dia bunuh hidup-hidup hak tu secara nyata ini secara sembunyi maka sebahagian daripada ulama fiqah menjadikan hadis ini sebagai dalil bahawasanya haram suami mengeluarkan mani di luar kemaluan isteri ini pandangan sebahagian ulama fiqah berdasarkan kepada hadis ini cuma pandangan majoriti ulama mengatakan harus dengan syarat-syarat yang mana syarat-syarat hak -syarat yang akan kita bincang Malam ni kita tak sempat dah nanti kita akan bincang pada minggu depan. Insyaallah setelah daripada kita baca hadis yang berikutnya. Jadi untuk malam ni kita berhenti sini dulu. Kita mengharapkan apa yang kita bincang ada manfaatnya dan ada keberkatannya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberkati majlis ilmu yang kita adakan pada malam yang mulia ini. Wallahu Subhanahu wa taala a'da wa A'dam. Allahumma haqqiqna bi nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina. اللهم انا نسالك الاخلاص في القول والعمل اللهم انا نسالك الاخلاص في القول والعمل ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين